Hi, assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel. So hari ni guys, Najmi nak prank kau Instagramer dekat Malaysia ni. Oh, kalau korang nak tengok siapa, jom kita start. Okay guys, yang first Najmi nak prank kau Asif Choi. Najmi nak, nak ganti-ganti dia, nak kata saya DM awak video buat nak buat review tapi awak dah boleh DM pun. Saya tengok awak review bangat-bangat itu, saya nak buat tag dengan awak gitu, jom. Hello? Ya? Yeah. Ni Asif Choi ke? Ni saya. Awak ni orang Ganu kan? Haa, ya saya. Saya ni peminat awak ke nak? Siapa ni? Haa, saya, nama saya Anik. Okey. Saya peminat awak. Saya kalau masuk dalam awak, saya request tak buat awak kalau mana awak tadi? Dapat dari kawan. Apa kawan? Kawan nama Emang. Nama Emang. Emang dah? Emang dia duduk Ganu juga. Dah sekarang ni saya nak live dengan awak boleh tak? Kalau saya nak review you boleh tak? Sebab saya tengok review awak mangat-mangat gitu jadi abasi. Yang nyanyi ingat siapa mampu. Ha. Abasi mana pula? Ha? Main tu. Dah main cuma kan. Tu. Awak. Ha? Penuh. Aduh, main rumah ni apa? Dah nak review dengan awak dah. Berapa ringgit? Dia ingat lagi. Haa, ni review macam-macam. Haa, dah kalau dah ingat awak dapat lah. Sorry, it's a bit crowded. Please stop now. Maaf, bukan di tangan. Oh, you
Nghe lái lái kìa. Nào kìa chè, có lý là chạy tắt kìa chè. Ê, tự nhiên đứng kìa nè. Dạ, kì. Rồi gà, như là lên đi tự, tự cơ kìa lên kìa. So guys, yang mula dah tu jadi sebab dia belum lombong. Baru cakap sikit dengan belum dah. Tapi kita next, kita next kita buat Syafiq. Kalau tak kenal, kalau tengok dia gambar tu. Encik tak ada kereta ke? Sebab saya nak buat race dengan encik. Okay. Nak buat race. Buat ni? Nak race, race untuk kereta. Buat ni? Haa. Apa ni yang nak? Haa? Bapak ni? Bapak Iman? Bapak Iman ada kereta pada air. Haa, saya ada kereta kawan, boleh tak? Ah, oh, yang main dengan tangan tu. Boleh tak? Boleh ke? Kalau benda dapat kita ambil kita. Contohlah saya menang. Lepas tu kereta awak saya ambil. Boleh. Kalau menang lah. Lepas tu nak cash RM5,000 boleh? Boleh. Kereta Cik Syafiq lah kereta apa? GTR? Oh, saya kereta kawan je cik. Macam ni? GTR? GTR warna kuning lah. Warna kuning? Haa. Tengok. Ini duduk area KL? KL? Haa. Encik beli kereta GTR tu berapa ribu? GTR 2 ribu. Haa. Berapa? Mana je? Oh, manager. Berapa? Murahnya. Cik kenal tak saya sebenarnya? Tak kenal. Najmi? Ha? Najmi? Aku buat prankor. Prankor YouTube. Ha? Nak ni? Aku tak ada kereta. Kau tak cang suruh aku? Itu pun aku sekali yang tak ajak. Tak apalah. Terima kasih, Abi. Terima kasih. Okay. Bye. Salam. Okay guys. Prank kau sampai berjaya. So, the next. Okay guys. Next kita prank kau Luqman. Luqman ni terlebih dia dari Terengganu. Cukup. Maka kita ni dari Lazada. Lepas tu. So, dia Lazada payment. RM10,000 ke RM15,000. Hello, Assalamualaikum. Boleh saya tahu nama cik apa? Apa? Saya dari Lazada. Boleh saya tahu nama cik? Lazada. Tak, saya nak buat collab dengan awak. Boleh tak? Collab. Collab. Saya dari Lazada. Untuk? Ya. Nama cik apa? Luqman. Encik duduk kat mana? No. Encik staf member kan? Dok. Tapi saya nak buat ni untuk Lazada lah. Untuk
suruh abang buat dance Lazada. Saya payment dulu ke atas, RM10,000 ke atas. Boleh? Tak tahu. Ha? Apa cik? Boleh tak? Ke tak boleh? Tak tahu. Nama tu apa cik? Saya tak faham masa kena. Tak prank? Boleh tak cik? Kalau tak boleh tak apa? Tak boleh. Siapa? Ha, saya... Hello, dan nama saya Cik Aiman. Kalau tak boleh tak apa, saya buat collab dengan orang lain. Saya bukan scammer. Saya bukan scammer. Lazada. Cik boleh cakap Kuala Lumpur tak? Saya tak faham bahasa kan. Apa? Nombor saya ambil dari IG. Apa cik boleh cakap dengan kuat, saya tak dengar. Cik boleh cakap KL, saya tak faham bahasa kan. Boleh tak? Tak letak, tapi ada. Saya awak start member kan? Sebab tu saya ambil, saya nampak boleh lah. Kalau saya DM, takut awak tak balas. DM? Cik, saya nak tanya cik. Cik kenal tak Najmi? Okey. Aku tutup. Jangan ini tutup, jangan ini. Kau balik. Aduh. Okey guys, itu sahaja prank call yang Najib buat. Yang ni ada dalam kotak Najib lah. Yang Najib kenal. So, kalau korang suka video-video Najib ni, korang jangan lupa like, comment dan share. Subscribe, notification. Bye-bye. Assalamualaikum.